Kenapa? Jelly. Bikin jelly. Tuh. 60 kan. Ini apa ini? Apa? Big bite? Pesan apa? Iya. Papa bagi ya? Iya. Buat test food. Yummy enggak? Ice cream aja. Ya. Suka? Papa ini tuh bilang apa? Thank you. You're welcome. Bagi lagi dong. Kenapa? Jelly. Bikin jelly. Tuh. 60 kan. Ini apa ini? Apa? Big bite? Pesan apa? Iya.